Assalamualaikum semua. Okey, inilah pesanan penaja tu. Dia tulis dekat depan masa dekat depan tempat guard masa nak daftar PAC. Alright, so first thing first, mami dah daftar semua, mami akan selfie dulu. Tapi masa ni dah tahu dah tak boleh balik kan. So ya, ni dah keadaan dia dekat PAC. Jadi mami curi-curi ambil. Korang boleh tengok lah. Kat depan tu labor room tau. Mami dekat hospital kerajaan sekarang ni. So, dekat hospital kerajaan. Okay, bukaan dah 4 cm. Sampai-sampai je tadi untuk surat diri sebab esok dah jadi. So bila check VE dah buka tu dah 4 cm, so doktor tak bagi balik. Granula dah ada kat tangan dah di cocok. Mami tak boleh rakam sebenarnya, tapi cuba juga sikit-sikit untuk kenangan. For the last. Alright, overall staff kat sini okay. Layanan okay. Proses semua okay. Cuma tempat menunggu lah. Tempat menunggu standard. Nanti hospital kerajaan. So nanti mami akan pergi view sikit. Ya, ini kawasan waiting area untuk tunggu nama dipanggil. Baru set-set tadi order food panda. So memang boleh lah order food panda untuk makan kat hospital ni kalau kita seorang-seorang kan. Oh, ni order nasi kawuk. Hospital yang mami masuk ni memang tak disediakan makanan waktu dekat PAC. Makanan akan disediakan masa kau dah naik dekat ward. So memang kena order food panda ataupun bawa pada rumah. Sedap. Okay guys, still belum beranak tapi dah buka 5 cm. Mesti duduk dekat tempat yang depan-depan nurse tau. So mami duduk dekat satu bilik ni. So katil hospital sekarang macam ni tau. Dia yang terbelah-belah macam ni. Okay, satu lagi yang tu yang lama. So yang ni yang baru mami jumpa. Tak tahu dah guna lama ke tak kan. Okay, yang ni tak tahu tempat apa. Maybe tangan untuk pegang. Tapi katil ni tak boleh buat beranak. Rasanya lah. Sebab mami tak masuk daripada rumah lagi. So tengok apa mami buat ni. Jadi mami punya. Nampak tak? Nampak tak kan? Tengok eh. Din-din-din-din. Tak nampak sangat lah. Tengok lagi lah. Maka dia ternaiklah dia. Oh, gerak lah. Okay, ni boleh naikkan dua-dua. Ni boleh turunkan. Yang
ni tak ada function. Tak boleh. Saya tak mampu. Ha, itulah. So itu saja. Menu from food bandar, perut bandar. Sekejap ni. Tadang. 8 hari bulan, pukul 10 pagi, mami dah start contraction. So dah masuk bilik labor room. Sebab pagi tu daripada pukul 4 dah keluar tanda darah semua. Alhamdulillah lah, masa lahirkan Kapil ni sekejap juga. Sama macam Malik, tahan sakit tu tak lama. Contraction tu, feelings macam okay saja. Mami start masuk labor room pukul 10 pagi. Lepas tu baby keluar 10.44 pagi. Sakit tu memang sakit lah, sebab baby ni 3.5 kilo. Memang 3 kali teran baru dia keluar. Sebab biasa teran-teran boleh, ini tak boleh. Time ni mami dah naik ke ward, dah selamat semuanya. Thank you.